Masih aku tak pernah main dengan ni barang saja. What about creativity being stifled and all that, huh? You just can't do much with two knobs. You'd be surprised. Sengen. Copy up down. Aku main left right. Copy up down ya. Okay, aku just start tulis nama Yat lah. Okay, go back. Kita patah balik eh. Aku go back right. Aku gi right. So kau gi down lah. Kau gi down lah. Okay. Okay. So aku kena gi dah ada side. Eh. Aku kena gi atas juga ah. Okay. Okay, 1 2 3. Okay. You know what? I think that's the best we can. Okay, aku Abi it. Okay. Carry on. Kau lah. Okay. Oh, asli dia bersalah ke si? Okay. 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 Yep. Oops. Okay, aku nak pergi. Okay. Okay, aku nak terbalik down. Down, down, down. Okay, go down. Habis aku pergi. Okay, then kau pergi up. What now is this? Where? Okay. It was all a dream. Aku suka makan. Mushroom cream, crispy cream. Asal dia start dari bawah sini. What the f? Jangan nonsense lah. Urus ya. Beri Indra. Okay. Kita tengah. Okay, alright. Ya, baby, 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 baby. Okay, up. Okay. Aku start right. Okay. Stop eh? Yep. Okay, dia turun. Kau turun lah. Eh, actually. Okay. Kau turun aja. Okay. Aku naik balik. Okay. Nope, sorry, paise. Okay, stop. Apa? Eh? Okay. Stop. Turun balik. Turun. Okay, turun. Yup. Okay. Alright, then go carry up. Okay, stop. Okay, down. Okay, aku nak tulis A dia. Okay. Okay, aku patah balik. See you next week. Huh? Okay, down. Oh, hell. Again eh? Down. Okay. Ini nampak macam R pun ada. Up. Hello? Hello? Okay, stop! Yeah, eh. Sorry, aku tak dengar korang tadi. Yes! Hello, hello, boleh dengar aku? Yes! Hello, hello. Hello? Hello, Indra. Hello. This is Big Gaming. Besok, besok kau booking eh? Malam ni, sayang. Ayuh. Oh, yeah!